Shall we begin? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi kita deliver sebiji Myvi tu tengah proses, Ismail tengah terangkan, dan customer Axia juga on the way. Customer Axia ni Axia di spek. Okay. Customer minta nombor 9871, kita uruskan 9871, semua kenderaan dia 9871. InsyaAllah customer on the way. Saya akan dibantu oleh pembantu saya Ismail untuk menerangkan kereta di spek ni, dan customer minta buat intake, kita siapkan semua sekali. Alright, insyaAllah komisen saya milik anda 017-622-3458. Please call me, chai. This is not a drill. Is that all you got?